seterusnya kita akan mendengar tanggapan juga bagi tanggapan dan tambahan memperlicinkan apa yang telah disampaikan oleh Abu Yasmata tadi. Majlis dengan takzim dan hormat menjemput, mempersilakan Toku untuk menyampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang dikasihi, yang ditanzimkan guru kita, guru rohani, ayahanda rohani kita Abuya Amran Wali, dan juga Umi, dan juga Tokoh Khairun Nas, dan anak Abu Abi Sahal, namanya Abi Sahal, dan doktor kita Dr. Azizan, dan seluruh jamaah yang dikasihi. Di sisi kita ini ialah seorang ulama yang besar daripada Aceh yang Allah anugerahkan kepada umat hari ini, yang memiliki cinta yang begitu mendalam kepada seluruh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga hidup Abuya ini siang dan malam adalah untuk umatnya, untuk umat seluruh, tanpa mengira penat dan lelah, sakit, uzur, permasalahan dalam segala kehidupan, kekeluargaan, kemasyarakatan, menghadapi pelbagai fitnah kecil dan besar. Tapi Abuya berdiri teguh, gigih kerana sebuah cinta. Cinta adalah kekuatan bagi seseorang itu. Apalagi cinta seorang ulama, tidak lain melainkan cinta untuk membawa umat ini kepada Allah tanpa mensyirikkan Allah, dan dapat kembali kepada Allah dalam keadaan Allah redha kepada kita dan Allah cinta kepada kita. Dan tidaklah ada kegembiraan hati seorang ulama, seorang pemimpin, seorang ayahanda rohani, malaikat anak-anaknya, para murid-muridnya, santri-santrinya, atau para umat ini betul-betul mempunyai tauhid yang benar dan akhlak-akhlak yang mulia, dan hidup saling berkasih sayang, hidup saling mendakap antara satu sama lain. Tidak ada ketakburan, tidak ada hasad dengki, dan tidak ada sifat untuk berlumba-lumba mengejar kemasyhuran dirinya, kelebihan dirinya, atau juga mengejar sesuatu selain daripada Allah. Dan kegembiraan itu lagi bila melihat umat ini menjadi kuat, menjadi hebat, dan kembali memimpin umat dan membawa manusia kepada sinar cahaya ilahiyah, sehinggalah hidup dan jiwa kita hati yang khusyuk kepada Allah dalam ibadah, dan hati yang tenang dalam menghadapi segala permasalahan kehidupan. Kerana itulah hidup di duniawi. Kita tempat diuji dan diuji, sama ada kesakitan, kesengsaraan, titisan air mata, dan kadang diberi kita kenikmatan dan kebahagiaan. Semualah ujian bagi kita, kesakitan ataupun kebahagiaan. Maka ajaran tasawuf, ajaran sufi yang Abuya bawa ini adalah untuk sentiasa hati kita syuhud kepada Allah, memandang apa juga kepada Allah, kerana di situlah ketenangan hati seorang hamba. Malam ini Abuya membincangkan tentang
fakir dan fakir. Hamba ini bersifat dengan sifat fakir. Yang fakir itu dibahagikan fakir zuhud, fakir sisalik, dan akhirnya fakir sufi. Apa yang menarik Abu Yas menyebut tadi ialah fakir zuhud ini ialah mereka yang tidak sibuk hatinya, jiwanya untuk mengumpul-ngumpul duniawi. Tidak menjadi orang yang sibuk. Dan jika datang Allah beri rezeki kepadanya, dia keluarkan harta itu kepada Allah kembali. Dan jika tidak datang kepadanya, dia redha, dia diam. Dia tidak menjadi orang yang berkeluh kesah dengan duniawi ini. Betul, Bu? Betul. Kemudian lagi, ketakutan ialah yang Abu sebut tadi, mesti kita takut datangnya perasaan tamak dalam hati kita. Tamak dan halaba ini satu penyakit yang bahaya. Jika ada dalam jiwa kita, kita menjadi orang yang gundah, resah, dan kita menjadi orang yang tidak akan memiliki sifat syukur kepada Allah. Dan bila tidak ada sifat syukur inilah, kita tidak akan merasa ketenangan dalam kehidupan kita. Ini tidak ada sifat qanaah. Kita sasa memandang yang di atas. Kenapa Tuhan tidak menjadikan kita seperti ini? Sedangkan apa yang Allah anugerahkan kepada kita yang ada hari ini adalah sudah terbaik untuk kita. Kerana Allah yang mengetahui. Malah kadang-kadang Allah nak menyimpan segala kenikmatan itu di akhirat nanti untuk para hamba-hamba yang dicintainya. Maka bersabarlah di sini. Dan Abu nyebut tadi juga ialah mereka juga tidak meninggalkan duniawi, tidak tinggalkan agar tidak mahu dilihat itu kelebihan, tidak berusaha, tapi rezeki datang melimpah-limpah. Dibimbang datangnya penyakit ujub, penyakit riak, merasa dirinya lebih, dirinya mulia di sisi Tuhan, sehingga berlakunya istidrak, berlakunya penipuan di dalam anugerah Allah kepada hamba-Nya. Maka ini juga mesti dihati-hati. Jangan kita melihat orang yang rezeki dimurahkan rezeki itu mesti orang yang mereka disayangi oleh Allah. Dan mereka yang ditahan rezeki itu tidak dicintai oleh Allah. Kadang-kadang yang ditahan itulah yang dicintainya. Yang diberi itulah orang yang tidak dicintainya. Maka kita duduklah dengan Allah sebagai hamba yang fakir. Yang kedua Abu menyebut tadilah fakir sisalik. Di mana orang ini sentiasa melihat kepada anugerah Allah. Dalam apa pun keadaan sehingga dia tidak melihat apa yang padanya adalah daripada amalnya ataupun daripada kekuatannya ataupun daripada usahanya. Apapun kalau dia usaha, kalau Tuhan tidak memberinya, dia tidak akan mendapat. Segala apa yang ada padanya adalah anugerah Allah. Bukannya daripada amalnya, bukan daripada apa pun perbuatannya sebenarnya. Perbuatannya hanya syariat, tetapi kalau Allah tidak mau memberi, tidak akan diberikannya. Kita mendapat amal, kita dapat berdiri solat hari ini, dapat berzikir dengan zikir yang baik, itu semua anugerah Allah, bukan kita. Itu ya maksudnya fakir sisalik sentiasa tidak melihat apa pada dirinya. Hatta Tuhan beri dia mendapat ibadah yang banyak, mendapat melakukan kebaikan yang banyak, tidak timbul pada sifat ujub dan meriak kerana dia tidak melihat akan hal itu pada dirinya, tetapi dia melihat anugerah Allah semata-mata kepadanya. Inilah fakir yang sebenarnya. Kalau dia melihat itu amal dirinya, dia belum fakir. Kerana dia melihat dia ada kekuatan untuk melakukan amal. Dia melihat dia ada kekuatan untuk melakukan kebaikan. Sedang hakikatnya manusia tidak dapat, tidak ada kekuatan apapun untuk melakukannya, melainkan semualah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di dalam amal itu kalau tidak adanya tasawuf, bahaya kepada kita kerana kita tidak menjadi orang yang fakir, tapi menjadi merasa diri kita orang yang kaya. Memiliki ini, memiliki anak, memiliki dia kata memiliki amal, memiliki ilmu,
memiliki harta dan sebagainya, kita ada sifat memiliki. Itulah sifat yang bahaya di dalam perjalanan seorang hamba itu kepada Allah. Kerana dia tidak bersifat fakir dengan Allah, di situlah dia syirik kepada Allah. Yang ketiga ialah yang disebut lagi ialah fakir sufi yang dalam lagi, di mana hajat jiwanya, kemahuan hidupnya hanya kepada Allah. Nafasnya hanyalah untuk Allah. Tidak ada lagi kemahuan dirinya. Apa yang Allah redha itulah yang dia mahukan. Dia bukan lagi mahu apa yang dia redainya. Dia tidak mahu berjalan di atas apa yang diinginkan, tapi dia mahu berjalan apa yang Allah mahukan untuk dirinya. Walaupun jalan itu kesakitan, kesengsaraan, kepedihan, tapi kalau itulah Allah pilih jalan baginya, dia akan redha dan berjalan ke dalam jalan itu. Maknanya pernah Rabi'ah Tadawiyah mengatakan, jika di dalam neraka itu adanya redha Allah, mesti aku terjun ke dalam neraka itu. Karena hidup kita lah berada berkemahuan hanya apa yang diredai oleh Allah, bukan lagi keredaan nafsu kita, kemahuan nafsu kita. Ini dikatakan fakir sufi. Jadi ajaran tasawuf yang Abu Ya didik masyarakat, alhamdulillah begitu bagus dan berkembang, sehinggalah kepada para pemerintah di Aceh dan di Indonesia sendiri, orang bijak pandai dan sebagainya asalnya menentang, tetapi akhir sekali mereka tunduk dengan kebenaran, melihat kebaikan-kebaikan ajaran tasawuf dan mereka masuk, mereka merasai kelezatan amal, kenikmatan dalam ibadah yang mereka tak pernah merasai selama ini. Mereka merasai kelezatan zikir, di mana zikir dan tasawuf yang bersebut tadi bukan mencari lain, tapi dia mencari hilang dirinya dalam zikir. Jadi zikir dan tasawuf ialah zikir menuju kehilangan ingatan selain daripada Allah. Dia berzikir dalam keadaan dia lupa pada dirinya. Dia berzikir sehingga dia lupa pada dirinya. Dia lupa segala yang lain hanya kepada Allah. Itulah zikir dalam orang-orang sufi. Dia berzikir bukan mencari pahala, tapi dia berzikir untuk menghilangkan dirinya, yang ada hanya Allah. Dalam ingatannya hanyalah Allah. Dalam pandangannya hanyalah Allah. Dalam cintanya hanyalah Allah. Dalam kemahuannya adalah Allah. Itulah zikir orang-orang tasawuf, orang-orang sufi. Jadi inilah bila sampai hati yang kepada hak. Kadang begitu, maka bersihlah hatinya daripada sifat-sifat rendah hati, sifat-sifat kotor yang jelek, dan disitulah Allah akan datangkan tajalli dalam hatinya. Waridat, tajalli sifat yang membawa dia sesuai syuhud kepada sifat Allah, tidak lagi bersifat dirinya. Dia tidak melihat lagi pada kekuasaannya, keilmuannya, hanya dia menyaksikan segala apa yang ada pada sifat Allah, ilmu Allah, kudrah Allah. Dia bergerak, dia diam semua dalam kudrah Tuhan, tidak lagi melihat pada kudrah dirinya. Apa jua ilmu yang ada pada ilmu Allah, dia menyaksikan, bukan lagi menyaksikan ilmunya. Dia menyaksikan alam, dia menyaksikan sifat kamalat Allah, bukan melihat alam semata-mata. Inilah dia menyaksikan sifat-sifat Allah, tajalli Allah. Sehinggalah dia fana dalam tajalli zat, iaitu dia hanya menyaksikan kewujudan Allah, tidak lagi menyaksikan kewujudan yang lain. Mereka menyaksikan hanyalah yang ada ini limpahan daripada kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah sedikit yang aku boleh kupas. Agaknya benar apa ya? Tambah licin. Alhamdulillah. Syukur pada Allah. Alhamdulillah. Jadi semoga-moga kita semua mendoakan Abu dan keluarga Abu, anak Abu dan seperti ini dalam keadaan kesihatan yang baik, dan Abu juga khususnya dianugerahkan oleh Allah Ta'ala dengan kekuatan jiwanya dan kesihatan yang baik. Pada Umi di sini, Umi yang di sana, anak-anak Abu dan khususnya anak Abu di hospital sekarang ini diberikan kesembuhan oleh Allah sepenuhnya sehingga dapat hidup seperti biasa kembali, dapat membawa balik dakwahnya kepada masyarakat, insya-Allah. Dan kita juga berdoa kepada Allah agar Allah juga memberikan kepada kita semua ini
anugerah kepada hati kita daripada cahaya-cahaya pada guru kita dilimpahkan ke dalam jiwa kita hari ini pada malam ini, agar hati kita ini datangnya cahaya hingga mendapat menyaksikan kepada syuhud ataupun tajali-tajali yang Allah anugerahkan dalam hati kita, sehingga hilanglah segala sifat mazumah kita dan hilanglah segala pergantungan hati kita selain daripada Allah, dan menjadikan hati kita hanya cinta kepada Allah dan hanya cinta dan kemahuan kita hanya kepada Allah. Itulah kehidupan kita. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. Wallahu alam. Barakallah. Moga-moga semua kita mendapat manfaat daripada majlis ini. Wallahu alam.